mengenai usahawan yang gulung tikar, memang betul kita lihat bahawa daripada kajian kita ada sebanyak 37,000 usahawan gulung tikar. Jadi bagi tindakan itu, MEDEC telah menyediakan pembiayaan khas iaitu skim pembiayaan pemulihan niaga 2.0 dia di bawah tekun. Dan juga kita juga telah mendapat Menteri minta penjelasan berkait dengan peniaga-peniaga yang gulung tikar. Tadi saya telah membuat tadi saya telah membuat satu apa ni cadangan untuk menubuhkan satu dana kecemasan kementerian untuk menolong peniaga-peniaga kecil dan sederhana dan juga informal yang boleh menggunakan fasiliti seperti dana kecemasan kalau kita ada masalah yang MCO 1 ke 2, 3 dan sebagainya. Saya takut delta baru ini yang kita dapati mungkin akan berluasa dan akan mengharap, dan peniaga-peniaga kita akan menghadapi masalah. So kita ada dana kecemasan sedia untuk tolong, bukan selepas tukar, bukan selepas tutup kedai. Terima kasih Kelang. Pandangan yang berhormat, saya ambil kira kita akan tambah baik dengan apa yang kita sedang buat. Sebenarnya saya nyatakan tadi ada yang bangkit mengenai apa ni birokrasi. Saya memang bersetuju bahawa dalam keadaan susah ini luar biasa, saya telah pun minta bahawa kementerian saya, bahawa agensi-agensi, hanya agensi-agensi di bawah kementerian saya saja yang saya boleh arah, yang mendapat pembiayaan daripada kerajaan, tolong kurangkan birokrasi ini. Bukan saja setakat birokrasi biasa, tetapi sitos dan sikri juga jangan diambil kira untuk kita nak mempercepatkan, nak menolong usahawan ini. Dan juga ada usahawan, ada skim, dia panggil SPIN. Yang ini pun yang kita beri kepada usahawan informal, ini pun jangan dikenakan apa-apa interest, free of charge, tak ada charge apa-apa. Ini kita sedang buat. Dan juga pandangan yang berbawa pada Kelang, ini kita akan ambil kira kerana dalam peruntukan dibangkit oleh tadi ramai yang bangkit tadi, tekun, kita dapat 200 juta tahun depan, dan 25 juta tu memang khusus untuk usahawan daripada kaum India. Usahawan India ni memang ada peruntukan. Tahun ini kita bagi lebih daripada peruntukan. Kita dapat 20, tapi kita bagi 23 juta. Tahun depan kita dapat 25 juta, kita akan bagi bantu untuk peniaga-peniaga India. Adakah dana itu akan ditingkatkan lagi daripada 25 hingga 35 macam tu? Ya, saya peruntukan yang kita akan dapat, contoh macam tahun ini kita dapat 20, tapi kita belanja lebih. Kita tekun gunakan duit dalaman daripada peruntukan. Ingat tak, saya 23 juta. Tahun depan 25 juta. Ya, mungkin bila kita tengok sampai masa tekun mungkin boleh guna peruntukan dalaman di mana yang dilakukan pada tahun ini lebih daripada peruntukan yang kita dapat.